TV KPM subjek kita hari ini adalah kimia. Kalau di sekolah dulu ni saya rasa kimia ni susahnya, tapi nak tahu betul ke tak susah, kita akan bersama-sama dengan guru sebentar lagi. Tetapi sebelum itu ni saya nak ingatkan sering kali suka nak ingatkan untuk sentiasa menjaga SOP kita belum menang kawan-kawan. Kita tidak boleh leka, kita tidak boleh alpa, kita kena sentiasa menjaga SOP yang telah ditetapkan untuk sentiasa memakai pelitup muka di mana saja anda berada. Kalau jarak sosial tu berapa? Satu meter cuci tangan menggunakan air dan sabun serta sanitasi sanitasi tangan anda apabila perlu dan kalau ke mana-mana jangan lupa untuk imbas kod QR di aplikasi My Sejahtera. Jangan ada yang mengelak. Ha, baiklah, Nisa nak menjemput guru kita tetapi sebelum itu kita berkenalan dengan guru ini menerusi profil yang akan dipertontonkan. Jom kita tengok. itulah kita mempersilakan Cikgu Syarin dari SMK Aminuddin Baki Kuala Lumpur. Apa khabar Cikgu? Assalamualaikum. Sejahtera. Alhamdulillah Nisa. Ya, okay, saya rasa agak teruja. Hari Alhamdulillah. Macam mana Listik. Cikgu? Alhamdulillah hari ini saya juga teruja. Ya, ya datang ke studio Didik TV uh -huh. untuk memastikan bahawa Chemistry is fun. Chemistry is fun. Ha, kalau saya dulu cikgu buka aja buku teks chemistry itu terus macam mengantuk dah kan. Ha, tapi Jangan. hari ini, hari ini saya nak ubah persepsi saya bahawa kimia tu susah. Ha, tak susah kan cikgu ya, kan? Tak susah, tak susah. Ya. Ada cara. Ada cara. Baiklah cikgu jom saya nak jemput cikgu ke sini untuk kita sama-sama kita sanitasi tangan kita dulu jom cikgu. Ha. Dasar sanitasi tangan kita mengikut norma baru dan nak menjaga jarak sosial dan apabila anda perlu membuka atau muka anda silakan cikgu. Ha, macam Nisa, Nisa nak tunjuk. Nisa ada bekas plastik untuk simpan. Jadi kalau masih bersih boleh apa ha, simpan dan pakai kembali janji tak melebihi penggunaan selama 8 jam. Ah, ha. ya. cikgu. Tapi mukanya saya simpankan untuk cikgu. Ah cikgu di hadapan kita ni saya nak kongsikan kepada semua yang menonton, kita telah menerima beberapa kad ucapan bersempena dengan hari guru yang akan datang. Hashtag terima kasih cikgu. Hister. agak kreatif ya rakan-rakan kita. Jom cikgu boleh tak pilihkan untuk Nisa satu? Nak, hmm. nak baca yang mana? Ha. Okeylah, sebab tudung saya kuning, ya. saya pilih warna kuning warna pada hari kuning. ini. Warna kuning. Daripada siapa okay. tu agaknya, Cikgu? Ha. Dari adik Nurul Balkis binti Ahmad Subardi. Dari SMK Bandar Baru, Serting. Ya, meh saya bacakan, okay. Cikgu. Okey, boleh tolong, Nisa ha. tolong baca. Apa hashtag ha. terima kasih, Kreatif yang kasi, menggunakan Cikgu. pelekat dan sebagainya. Wah, Wah di dalamnya ada ucapan Dia kata terima kasih cikgu kerana memberi saya ilmu pengetahuan Dan mendidik kami dengan baik Dan yang cikgu beri kepada saya Minta maaf di atas segala yang telah saya buat kesalahan kepada ya. cikgu Hashtag terima kasih cikgu Terima kasih kepada adik-adik yang berkongsi dengan kami Setakat ini kad-kad yang ada ni banyak Tapi nanti kita akan baca ya. kemudian lah ya Terima kasih sekali lagi Baiklah cikgu Syarin, saya nak tanya ...apa antara persepsi yang orang selalu beri pada mata pelajaran kimia? Susah, susah, susah ya. kan orang selalu fikir kan? Hashtag susah. Hashtag susah. <laughs> susah. Tapi ke susah tu? Sebenarnya tak betul lah. Ya. Nisa dan juga mungkin murid-murid di luar sana. Ya. Okay, sebenarnya kimia ni adalah satu mata pelajaran yang sangat seronok. Ya. Kerana setiap saat, ya. setiap langkah dalam kehidupan kita seharian... Ia melibatkan ilmu kimia. Wah. Jadi kita kena rasakan ia dekat di hati, baru dia hmm. senang dan menyeronokkan. Ha, jadi itu yang saya tanam pada murid-murid. Yeah. Jangan ingat kimia hmm. masuk makmal. Ada formula, hmm. kena hafal formula itu yang jadi susah ha, tu. Jangan mengeluh. Ha, belum mula dah mengeluh macam mana yeah. cikgu kan. Baiklah, saya kira rakan-rakan kita di rumah dan yang akan saya jemput sebentar lagi pun tidak sabar-sabar untuk mulakan pelajaran kita. Saya mempersilakan cikgu ke skrin okay. di sana. Silakan. Terima kasih, Nisa. Ha. Saya ingin panggil lah rakan-rakan saya nampaknya saya tidak bersorangan. saya nak buat aktiviti ni walaupun secara alam maya kita nak ada kawan-kawan dengan kita. Kita ingin mempersilakan rakan-rakan dari SMK Aminuddin Baki, Kuala Lumpur. Hai selamat pagi. Selamat pagi. Assalamualaikum. Hai semua. Hai semua. Haji. Ah masing-masing sudah bersedia ya untuk pelajaran kita pada hari ini. Calon-calon SPM 2021 kita ni Semuanya uh, pasti kelas pelajar sains tulen cikgu kan yang ya, mengambil ya. mata pelajaran kimia jom kita berkenalan uh, siapa Miss SK ni ha, siapa namanya sila perkenalkan diri Hello uh, my name is Shinmahkan Okay, seterusnya Dennis silakan Hai uh, semua uh, nama saya uh, Dennis Chong Alright Farhatul Hanan silakan Kesha, everyone. My name is Farhatul Hanan. Alright, seterusnya Samantha, silakan. Hello, I'm Samantha. Uh, Devin, perkenalkan diri. Uh, selamat pagi semua, saya Devin. Dan kita ada, saya kira namanya Nukman Danish, tapi tak tahu lah kenapa namanya Kevin di situ. <laughs> silakan perkenalkan diri. Ya. Baiklah. Terima kasih kepada rakan-rakan dari SMK Aminuddin Baki Kuala Lumpur yang di rumah pun uh, sediakan pen dan kertas untuk mengambil input dan ilmu yang akan Cikgu Syahrin kongsikan pada hari ini. Jom Cikgu, kita uh, nak mulakan tetapi saya kira uh, saya perlu rehat sebentar. Saya nak ajak kawan-kawan saya, jomlah kita minum dulu. Saya rasa saya kena bersedia ni untuk kelas kimia kita ya. ni. Semangat. Uh semangat. Kita akan berehat sebentar. Jangan ke mana-mana kita jumpa selepas ini. Mudik ke Hulu mencari pala kuat ketupat di Hali Laya. Jatuh hulu tidak terbalat mendidik kami sehingga berdaya. Pergi ke tabak menanam padi. Pulang ke rumah लेबर पतंग जाते गुलू तिंतियाते दी हाथी का आकार तिंतियाते कामी कोना लामा थाली गुलू तेमा काटे चेगू डीडी टीवी केपीएम atom pertama yang ditemui oleh manusia adalah hidrogen pada tahun 1766 With our current condition right now, I believe everyone is facing a tough time to consistent in studies. But we can go through this if we take actions from now. I hope I can do my very best in SPM to bring smiles on my parents face as well as myself. Inshallah, everyone will pass their exams with flying colours. There is no lead to success. We should take the stairs. This pandemic has given us many challenges to face, mainly for students. But all I want to say is that nothing is impossible and we can get through this. I really hope I'll ace my SPM with flying colours and make my family proud of me. Let me end by saying that learning is never done without errors and defeat. kembali menonton Road to Success SPM 2021. Tadi cikgu rakan-rakan kita berkongsi mereka turut menghadapi cabaran di waktu pandemik di mana segala-galanya dilakukan secara atas talian, tidak bersemuka. Tetapi yeah. nampaknya mereka semangat tidak luntur. luntur. Masing-masing bersemangat ada cara untuk kekal, orang kata apa, belajar, fokus dan insyaAllah yeah. mengambil perperiksaan nanti keputusannya cemerlang. Kita sama-sama doakan. Jom cikgu kita mulakan pelajaran okay. kita subjek kimia. Silakan cikgu. Okay. Terima kasih Nisa. Okay. Hai semua, hari ini cikgu akan mengajar topik uh, tentang kimia. Jadi sebelum cikgu pergi kepada topik yang pertama iaitu pengenalan kepada kimia, cikgu akan terangkan tentang format peperiksaan SPM 2021 kepada anda semua. Okay. Bagi mata pelajaran kimia kerana pada tahun ini, Awak merupakan batch pertama yeah. yang akan menduduki format baru ini ya mm -hmm. eh, Nisa. Okey, jadi di sini uh, kenapa berlaku perubahan format ni? Kerana mm -hmm. sukatan pelajaran kita pun telah disemak semula. Mm -hmm. Ya, sekarang ini kan kita dengan kemajuan teknologi dan sebagainya, yeah. jadi kita tak boleh ketinggalan terkebelakang. ke belakang. Jadi KPM ...dengan uh, inisiatif yang begitu uh, hebat okay, telah memperkenalkan satu dokumen... ...standard kurikulum dan pentaksiran atau lebih mesra digelar di SKP... ...yang mengandungi topik-topik yang sangat relevan dengan dunia sekarang. Ya. Okay, jadi dengan itu format peperiksaan pun turut berubah. berubah. Okay, jadi kita lihat eh pentaksiran kimia ni sebenarnya kita panggil pentaksiran. Kita tak nak fokus pada peperiksaan saja sebab sebenarnya yeah. dia meluas eh. Okey, pentaksiran ini kita ada dua. Satu kita panggil pentaksiran bilik darjah. Okey, yang mana ni uh, berlaku seiring eh secara formatif iaitu seiring semasa PDPC. PDPC itu bersemuka nisab mm -hmm. eh bila pelajar-pelajar dah datang sekolah. Tapi ekoran daripada pandemik ini kita panggil Pdpr pembelajaran dan pengajaran di Dari rumah. rumah. Ha okay. Jadi atau sumatif. Okey sumatif tu bila pelajar-pelajar hadir di sekolah, ujian dibuat. Okey apabila guru selesai sesuatu tajuk ataupun di akhir penggal iaitu kita ada peperiksaan pertengahan tahun, mm -hmm. kita ada peperiksaan akhir tahun. Okey pelbagai kaedah Guru-guru boleh buat dan saya pasti anak-anak murid saya atau murid-murid lain di luar sana telah okay, mengalami uh, beberapa kaedah untuk pentaksiran ini. Uh, walaupun baru ni atas talian, uh, cuma yang semasa atas talian yang tak boleh dijalankan hanya amali, amali. Uh, sebab pelajar-pelajar tak datang ke sekolah. Ya, tak uh, masuklah ke makmal. Tak masuk makmal Nisaa. Ya tapi excited mm -hmm. boleh bukan tak boleh tetap tapi mereka buat di rumah ah yeah. dalam subjek saya okay, kita buat di rumah cuma tak gunalah di ke tabung mm -hmm. uji Aa, tapi setiap pelajar boleh ditaksir okey melalui penulisan cikgu bagi kerja atau lisan okey menjawab soalan secara atas talian okey melalui pemerhatian okay, dan juga Pembelajaran berasaskan projek. projek. Aa, jadi kat sini ni yang seronok nih mm -hmm. masa PDPR baru ni nisa. Yeah. Mereka buat sendiri kat rumah. Wow. Okay, dan mereka hantar video pada guru untuk dinilai mm -hmm. aa, apa yang mereka buat. Jadi aa, kita kata walaupun berada di rumah mm -hmm. tak semestinya projek-projek itu tidak boleh dijalankan. dijalankan. Okey kemudian kita ada pentaksiran pusat. Aa, inilah yang ditunggu-tunggu. SPM, hmm. eh, sijil pelajaran hmm. Malaysia. Okey, so saya sentuh tentang mata pelajaran kimia. Okey, untuk uh, SPM bermula 2021, okey kita ada tiga kertas masih sama sebagaimana KBSM. Hmm. Okey, dari segi bilangan kertasnya iaitu kita ada kertas 1 okey yang merangkumi soalan objektif aneka pilihan iaitu okay, ABC lah dengan bahasa mudah. Okey kertas 2 okey yang merupakan soalan struktur dan juga soalan esei okey dan kertas 3 ini yang baru ni untuk calon-calon hmm. 2021 okey iaitu soalan amali bersepadu Ah ini yang perlu datang sekolah buat amali. Ya. Ah jadi cikgu-cikgu risau kalau anak-anak murid tak datang sekolah Eh, kerana soalan amali ni semasa mereka ditaksir di peringkat SPM, mereka sendiri secara individu akan menjalankan eksperimen-eksperimen yang ditanya di dalam soalan. Jadi ini kemahiran nisa. Ya. Kalau kita tak tak biasa lah, macam juga kalau kita kat rumah kan, hmm. orang suruh kita masak. Orang tak biasa masak nak pegang pisau pun terhiris tangan. Ya, betul. Ha, jadi, dekat sini itu yang kita nak pelajar-pelajar kita mempunyai kemahiran hmm. manipulatif ini. Hmm. Ha, macam mana nak pegang tabung uji, macam mana nak sukat uh, bahan, ya. macam mana nak baca uh, termometer dan sebagainya. Okey, sekarang saya tunjuk rumusan. Rumusan tentang kertas satu, kertas dua dan kertas tiga. Okey, untuk kertas satu, tadi saya dah sebut jenis itemnya atau jenis soalan... ...ialah objektif aneka pilihan yang merangkumi 40 soalan. 40 soalan yang mana... ...terdiri daripada 40 markah ataupun hmm. yang membawa 40 markah kepada murid-murid. Okey, dalam 40 soalan itu, ia merangkumi soalan tahap mengingat. soalan Saya tekan balik di situ. Okey, ya. soalan tahap mengingat. Okay, yang mana uh, ingat tu senanglah. Ya. Okey, apakah A, apakah B? Ah, hmm. uh, so Mesti target yang ini 15 tu jangan hilang markah eh? ya yeah. untuk mendapat markah yang baik. Okey, kemudian tahap memahami. Okey, untuk tahap memahami uh, pun soalannya bukan soalan yang memerlukan pemikiran yang yang begitu uh, tinggilah mm -hmm. Eh Jadi uh, 30 markah ini untuk mendapat keputusan kimia yang yang baik mm -hmm. 30 markah ni pelajar-pelajar tak boleh hilang. Yeah. Kat sinilah kita kena skor. Mm -hmm. ha, itu yeah. ha itu rahsia dia. Ha tu rahsia dia. kalau kita tak ada ini 10 markah je. Sepuluh mm -hmm. ha, markah je Nah, ha, tapi takkanlah kita hilang sepuluh markah tu kan? Mm -hmm. ha, jadi lapan markah itu adalah soalan mengaplikasi. Jadi dalam kimia mengaplikasi ini biasanya menjurus kepada sedikit penyiraman. Mm -hmm. ha, ada formula formula tertentu, tapi taklah sesusah formula yang yang hebat hebat tu. Yeah. Ha, tak ada simple saja. Okay, dan Dua markah saja menganalisis, uh -huh. menganalisis ini soalan kebat lah biasanya eh, yang mana memerlukan murid-murid untuk berfikir dengan lebih. Uh, mendalam, ha, tak right. boleh direct tengok soalan, tak boleh direct terus jawab seperti menjawab soalan mengingat dan hmm. memahami ha, tapi kena fikir, dia bagi stimulus lain tapi dia tanya benda lain, lain. Ha, itu soalan kertas satu masanya adalah satu jam 15 minit ha, sama dengan yang sebelum ini pun Okey, sekarang kita lihat kertas dua. Okey, soalan kertas dua ni soalan subjektif berstruktur. Ha, maksudnya soalan subjektif dan anda tulis uh, jawapan di tempat yang disediakan atau di garis yang diberikan. Kemudian kita ada soalan subjektif respons terhad dan soalan subjektif respon terbuka ini dengan bahasa biasa yang student selalu guna soalan esei yeah. ha soalan esei ni kena Uh, tulis panjanglah nama lagi esay. tapi hmm. jangan takut. Bukan macam esay bahasa Melayu. Yeah. Uh, tak perlu ada pendahuluan, tak perlu ada isi, apa uh, isi, kesimpulan. tak perlu. Cuma da boleh dalam bentuk point. Uh, hmm. Kalau pelajar sekarang so cikgu boleh tak uh, saya bagi jawapan dalam point form. Hmm. Boleh hmm. janji ayat lengkap. Hmm. Uh, janganlah tulis contohlah saya hmm. ambilkan. kan soalan kata nyatakan. Uh, uh, susunan elektron okay, bagi atom A. Okay, dia tahu jawapan. 2.8.1. Mm ha -hmm. uh, itu itu jawapan dia yeah. lah eh. uh, jadi kat sini dia pun tiba-tiba je tulis 2.8.1. Ha uh, itu nanti uh, tak tahu apa benda. jadi yeah, kita tulis lah. lah. Ya, kita tulis lah sikit. Hmm. Susunan elektron atom A ialah Ah ha, baru jawapan 2.8.1. Ah ya. ha. itu soalan esei. Jangan tiba-tiba datang soalan tak tahu. Selalu mm -hmm. saya pesan dekat anak murid saya, awak bayangkan mm -hmm. bila awak jawab soalan yang nak baca jawapan awak tu bukan cikgu kimia. Ya. Yeah. Okay, bayangkan jadi awak bagi jawapan 2.8.1 tu tak apa-apa nombor tu. Yes. Ha, jadi itu yang selalu saya ingatkan murid saya. Okey, kemudian dalam kertas dua ini kita ada tiga bahagian. Eh yang pertama, bahagian A ada 8 soalan yang membawa 60 markah. Eh, soalan struktur. Okey, manakala bahagian B, okay, yang membawa 20 markah, ada dua soalan tapi pilih satu sahaja. Okey, kemudian bahagian C okey juga membawa 20 markah. Okay, dan ada satu soalan bermakna wajib jawablah. Ah yeah. ini perbezaan dengan KBSM. Mm -hmm. KBSM bahagian C kita ada dua soalan. Yeah. Pelajar boleh pilih. Ah uh -huh. tapi dekat sini untuk KSSM bermula tahun ini bahagian C kita ada satu, satu. soalan saja wajib dan itulah jawab. yang wajib dijawab. Yeah. Okey, kemudian kita lihat konstruk untuk kertas dua. Okey, sama juga macam tadi. Kita ada mengingat 15 markah. Kita ada memahami 15 markah. Jadi ini yang cikgu kata tadi soalan mudah. Ya. Soalan mudah. Eh? Jadi itu yang murid-murid kena skor. Uh -huh. Jangan jangan biarkan dapat kosong atau salah dekat situ. Okay. Kemudian kita ada soalan mengaplikasi. Jadi kalau kita tengok. Sebahagian besar daripada markah yang diperuntukkan untuk kertas dua adalah dari mengaplikasi ha, sebab kat sini dia menjurus kepada bagaimana kita menggunakan di situasi-situasi baru. Okay, kemudian kita ada menganalisis 25 markah, okay, menilai dan mencipta 13 markah. Okay, dalam kimia mencipta tu bukanlah cikgu perlu tu kita mencipta sesuatu robot ke apa tak hmm. jangan takut. Okey mencipta di sini maksud dia yang paling sense sebab kita nak jawab soalan yeah. kan. Aa, kita lukis. Lukis. Ya, yes. uh. lukis susunan radas, ah, uh, cadangan ah, itu jenis. Hmm. Eh, bukanlah, janganlah takut, eh alamak apa yang nak dicipta ni. Ah, uh, Okey, so masa untuk menjawab kertas dua ialah dua jam tiga puluh minit. Ah, uh, so itu kertas dua. Okey, kita tengok kertas tiga, ujian amali. Ah, uh, hmm. Ujian amali ni, ah, uh, masa dia dekat sini, ah, uh, kalau tengok eh, cikgu tengok tunjuk kat bawah ialah 40 minit campur 5 minit bagi setiap item maksud dia 45 minitlah bagi hmm. setiap soalan okey kita panggil ujian amali ni adalah ujian amali bersepadu okey bersepadu tu macam mana dia menggabungkan kita ada tiga soalan tiga hmm. item tapi dia menggabungkan tiga subjek sains tulis iaitu yeah. fizik kimia biologi. dan biologi. Ha, itu beza dia. Kalau dulu zaman saya dulu yeah. Nisa, mungkin Nisa tak sempatlah uh -huh. apa menduduki amali masa Nisa Nisa SPM, saya SPM amali. Saya SPM tahun 2008 oh, cikgu. Muda lagi tu. Eh, ha, jadi tak ada amali ni masa tu tak ada kita ganti dengan kertas tiga secara yeah. teori. Tapi zaman cikgu dulu hmm. ada kita hmm. menduduki tapi setiap subjek ada dua soalan. Hmm. Ha, jadi hari ini kimia, esok fizik, akhir okay, esok satu lagi Jadi so, tiga hari. Tapi kali ini format baru. Ketiga-tiga ni kita hmm. gabung jadi dalam satu kertas exam, satu kertas pemeriksaan. Maksudnya satu hari je lah. Yeah. Ha, jadi ada tiga soalan. Tapi jangan risau. Mungkin aa, macam aa, apa, Shima, Nukman. Hmm. Dia mereka hanya ambil fizik dan Uh, kimia. kimia sahaja yeah. mereka tak ambil biologi. Yeah. Uh, jadi mereka perlu menjawab dua soalan sajalah. Ah mm -hmm. uh, jangan risau jangan pula eh saya tak ambil biologi. Ah, uh, macam nak tu, jawab eh. Uh. Uh, tak payah jawab. Kita yeah. tak perlu jawab. Kita hanya menjawab mengikut subjek yang kita ambil. daftar sahaja yeah. di peringkat SPM. Mm -hmm. Okey, setiap soalan itu memberi kita 15 markah. Okey dan dia akan tanya kita tentang kemahiran proses sains. Ha nanti di akhir ni nanti cikgu akan terangkan apa itu kemahiran proses sains, sains. yang akan ditanya. Ya. Okay, tapi secara keseluruhannya mm -hmm. okey kertas tiga inilah yang boleh membantu kita mm -hmm. ha untuk membantu. mendapat markah. Markah. Saya kira setakat ini rakan-rakan masih okey ya, masih mengikuti ya. Uh, memahami. Thumbs up. Bagi ni saya thumbs up boleh. Okey. Uh, semua masih mengikuti dan mereka saya rasa uh, telah memahami uh, format baharu uh, kertas peperiksaan kimia SPM 2021. Baiklah, yang di rumah saya kira kekal fokus jangan tergaru-garu kepala. Alamak macam mana ni. Jadi itulah sebabnya anda perlu mengikuti episod kita hingga ke akhir nanti. Kita akan berhenti rehat seketika jangan ke mana-mana. Kita jumpa selepas ini. Didik TV KPM jenis atom yang paling banyak di alam semesta adalah atom hidrogen. Hampir 74% atom di galaksi Bima Sakti adalah atom hidrogen. Kembali menonton Road to Success SPM 2021 masih bersama saya Nisa, Cikgu Syarin dan juga rakan-rakan dari SMK Aminuddin bagi Kuala Lumpur. Baiklah Cikgu, jom kita teruskan. tadi Cikgu dah menjelaskan format baharu peperiksaan. Sekarang ni kita ada soalan. Alamak, soalan. Silakan Cikgu. Okey, terima kasih Nisa. Okay, sekarang uh, cikgu nak tunjukkan contoh soalan objektif yeah. okey kenapa sebenarnya walaupun semua kata eh cikgu objektif biasa mm. je kan a b c uh, a b c d uh, cuma dalam kimia yeah. bermula pada SPM 2021 kita juga hanya ada tiga pilihan jawapan oh. ah bukan wajib a b c d ah sebabnya ada beberapa soalan yang memang tak boleh nak buat jawapan D dia tak ada dia ada ada tiga choice tiga sahaja ah ha, oh. ya ha, jadi kita dibenarkan ah ha, tapi hmm. tak boleh maksud dia ni pesanan pada cikgu lah kan ah yeah. ha, tak boleh suka-suka hati malaslah nak cari satu lagi hmm. uh, jawapan ah ha, tak, tak tak dia hanya untuk topik-topik yang mungkin mempunyai tiga jawapan sahaja hmm. ah ha, contoh dia keadaan bahan kan yeah. keadaan fizikal kita ada pepejal kita ada cecair dan kita ada gas. guess. Uh, guess. Uh, yeah. Okey, so jadi D itu tak ada. Yeah. Uh, of course kalau saya letak kat situ contoh jawapan D ialah kayu. Yeah. Ah uh, mesti pelajar dah tahu dah jawapan itu D bukan confirm. jawapannya. Yeah. Ah uh, hmm. jadi pada masa tu kita dibenarkan ada A B C sahaja. Ah. Hmm. Uh. Okey, contoh soalan ni Okey, antara berikut yang manakah formula struktur bagi suatu asid karboksilik? Karboksilik. Ah, asid karboksilik. Okey. Ada nak jawab tak? Siapa tahu? Siapa tahu? Cikgu, um, silakan Denise Adakah jawapan dia B? Oh. B. Okey, bagus. Devin, Devin ke Dennis? Dennis. Dennis, Devin dengan Dennis Den, tu Deniz. kembar. Oh ya ke? Ya. kenapa saya tak perasan ni? <laughs> ya, yeah, ah bagus. Betul jawapannya adalah B. B. Eh Dennis, tegus hmm. selalu bertukar tu. Devin yeah. ke Dennis? <laughs> Okey. So itu contoh soalan objektif. Okey, sekarang ni cikgu tunjukkan okay, uh, contoh soalan respon terhad. Soalan esei yeah. bahagian B, okey yang mana murid-murid perlu uh, memilih satu dari soalan tadi. Okey, cikgu ambil contoh dari topik asid, bis dan uh, uh, garam. Yeah. Okey, rajah menunjukkan gas HA, jadi gas yang tak diketahui lah namanya, hmm. dialirkan ke dalam dua bika yang masing-masing mempunyai propanon. so ini keyword yang perlu kita faham, dan air untuk mengkaji sifat okay. asid. So bila murid-murid membaca soalan, kita mesti tahu apa konsep yang nak diuji di sini. Ya. Ha, jadi konsep yang nak diuji di sini ialah peranan air dalam menentukan sifat, sifat SC. SC. Ha, so pelajar-pelajar dia dah belajar dah eh hmm. tentang peranan air. Okey, apa soalan tanya? Berdasarkan rajah, bandingkan. bandingkan. Kata kunci pem, lagi tu. Ha, kata kunci tu. Ya. Eh pemerhatian dalam bikap P dan B Q. Terangkan jawapan anda. So mm -hmm. ada tiga perkara yang murid-murid perlu ambil perhatian supaya tak hilang markah. Yeah. Ha jadi banding dah ada. Okey, pemerhatian. Pemerhatian, bandingkan pemerhatian. Terangkan. Okay. Terangkan jawapan. Ha jadi kat sini bila pemerhatian dia masuk dalam Kemahiran proses sains tadi Nisa. Ya. Ha, jadi bila pemerhatian ni sebenarnya apa yang kita boleh kesan mm -hmm. dengan deria kita. Mm. Ha, so atas kertas exam deria paling utama? Mata. Mata lah. Ya. Ha, jadi kita kena lihat pada rajah yang diberi ini. Mm -hmm. ha, tak boleh kita fikir apa yang berlaku dalam buku teks. Ah 100% jawapan duduk atas kertas soalan. Ya. Sebab tu saya kata chemistry is fun. Ah <laughs> ha, tak payah dah nak ingat buku teks kita. Ya. So kita lihat apa pemerhatian BKP BKQ apa beza dia? Apa saya beza? Bekar Q ya yang belakangan ah, tu. Ha? Dia macam buih ke tu? Apa ah, buih ya? Okay Maaflah respon saya selasanya dan betul. Okey. Ah. Yeah. Okey, Nisa kata ada buih. Ya. Yeah. ada buih. Betullah buih tu bahasa kita cakap. Ya. Yeah. Dalam bahasa kimia tak boleh. Tak Nissa. boleh guna buih. Ya. Yeah. Ya, yeah. tak boleh guna buih. Mm. Okey, tu kita kata gelembung, gelembung dara. Gas. Gas. Ah, ha. gelembung gas. Bagus Nisa. Okey. So, itu pemerhatian. Nah, itulah kita yang kita perlu ada dalam jawapan mm -hmm. kita. Okey. Kemudian kita akan terangkan jawapan. So, kita tengok kat sini lima markah. Banyak eh? tu cikgu. Ah, banyak tu lima markah mm -hmm. tu. Ah, jadi kita banding satu. Mm -hmm. Okey. Kemudian bakinya adalah Penerangan Jadi bila banding Kita kita kena buat ayat tu Sebab ini soalan Bahagian B ni Essay ya. ha, Macam cikgu kata tadi Kita kena buat ayat uh -huh. Jadi ayat kita Mesti ayat perbandingan uh -huh. ha, Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Siapa Rakan nak cuba? kita di sini Siapa? Ada? Boleh angkat tangan? Siapa nak cuba? Silakan Boleh ha, Silakan Siapa? Saya rasa uh, mikrofon mikrofon Nukman uh, tidak ber, berfungsi. Ha, uh, kita tak dengar suaranya. Mikrofonnya uh. dah on tapi kita tak dengar suaranya. Uh, tak dengar masih oh, ]lah tak, dengar. dengar. Mungkin rakan lain okay. ada yang nak bantu tak? Uh, boleh. Okey. Ada yang boleh, ada yang boleh, boleh bantu uh, tak? Okey, Syimak siapa? Devin ha, uh, pula. Uh, David ha, okay. Cuba Devin. Ah, uh, cikgu, uh, saya boleh jawab dalam bahasa Inggeris. Okey, boleh, ha, boleh, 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 dipersilakan Devin. Yeah, okay. Uh, so untuk um, beaker P. Yes. Uh, compare so, the uh, observation. Uh, yeah. So kenapa dia tak ada bubbles, air bubbles? Kerana tiada reaction yang berlaku uh, dalam beaker Q. So uh, acid um, uh, reacts with metal carbonate mm -hmm. to form oxide. So that is why ada bubble. Uh. Yeah. Okey. So uh, Uh, terima kasih uh, Devin, eh ya, atas jawapan tadi. Okey, jawapan Devin tadi dah menjurus kepada penerangan. Ha uh -huh. uh, jadi kita bila kita menjawab soalan esei, kita biar step by step. Uh -huh. Of course pemeriksa akan baca semua. Yeah. Tapi kita takut kita tak alert dengan uh -huh. lima markah ni. Ah, uh -huh. uh, jadi lima markah ni kita kena alert supaya kita tak hilang di tengah jalan. Yeah. Okey, so first kita nak banding. So we just uh, kita just check up uh -huh. perbandingan. Okey. Di dalam BKQ, Q terdapat gelembung udara, udara ataupun gelembung udara terhasil manakala uh -huh. tengok word manakala tu eh ataupun tetapi uh -huh. baru menunjukkan perbandingan. Ya. Ah ha. di dalam BKP, P tiada gelembung udara. Gas terhasil. Gelembung gas. Ha? gas Okey, cikgu rah. ulang balik. Okey, di dalam BKQ... Q terdapat gelembung gas terhasil uh -huh. manakala dalam BKP tiada gelembung gas yang terhasil. Ha uh -huh. so istilah yang diterima hanya gelembung gas okey bukan gelembung udara. So itu baru dapat satu markah. Ya. Yeah. Uh, untuk menjawab perbandingan. Ha ah, okey barulah pergi terangkan jawapan. Eh, kita lihat tadi jawapan Devi okay, dengan jawapan Cek Gu. Okay. Uh, point pertama, eh, satu markah. gelembung gas terhasil dalam bika Q tetapi tiada gelembung gas terhasil dalam bika P. Uh, ini banding, uh -huh. jawab banding. Okay. Point nombor dua, nombor tiga, nombor empat dan nombor lima itu penerangan. penerangan. So kita ada dua bika. Maksudnya ada empat markah baki daripada lima tadi dua setiap satu. Hmm. Ha, jadi jawapan Devin tadi tak ada, cuma tidak tidak uh, spesifik. Mm -hmm. Kita yang mana hanya akan dapat uh, maksimum tiga markah saja. Yeah. Ha, jadi kita ada lima. Eh kita ada lima. Ha, so kita explain, kita terangkan. Okay, dalam molekul air, okay, molekul asid HA dapat mengion untuk menghasilkan ion hidrogen. Nah, hmm. ha, itu point dia. Kita nak terangkan mengapa tindak balas itu berlaku. Eh, tadi a uh, dia kata ada tindak balas, Okay, reaction occur. Hmm. Ha, apa yang menyebabkan reaction occur? Hmm. Ha, apa yang menyebabkan tindak balas berlaku? Okey. Ion hidrogen point nombor tiga. ion hidrogen bertindak balas dengan kalsium karbonat bagi menghasilkan gas karbon dan oksida. So Devin dapat markah dekat sini tadi. Yeah. Eh, disebut tadi kan tindak balas antara kalsium karbonat bagi menghasilkan gas karbon dan oksida. Okey, dalam propanon ini okay, molekul asid tidak mengayon. Ini okay, menyebabkan tiada ion hidrogen terhasil. yang terhasil ataupun dengan kata lain tadi tiada Tindak, tindak balas, balas. Hmm. baru lengkap lima markah. Hmm. So untuk soalan esei kita mesti step by step. Hmm. Ha eh kita tak boleh kalau macam soalan struktur tak ada masalah. Okey, seterusnya eh soalan sambunganlah daripada atas tadi menunjukkan uh, raja menunjukkan nilai pH bagi asid HA dan HB. A eh, kedua-dua asid adalah asid monoprotik. Ha. Okey, cadangkan nama. Satu keyword. Eh, cadangkan nama. nama. Okey, bagi asid HA dan HB. Ha. so ini clue dia. Monoprotik. Ha, ah, monoprotik. Okey, ramalkan nilai X. Ha. so nilai X tu nilai pH dalam beaker R terangkan perbezaan. Ha so kalau kita tengok eh soalan esei ni dalam satu ayat tu dia banyak soalan. Hmm. Ha jadi itu yang kita kena alert jangan baca macam sekaligus. Yeah. Ha itu kita cuba elakkanlah. Eh terangkan perbezaan antara kedua-dua asid dalam BKR dan BKS hmm. eh. Okey. Okey yang ini cikgu tunjuklah. supaya ni. Okey kita lihat Uh, cadangan jawapan, eh, okay, so kita dah tahu dah tadi uh, soalan dah mengatakan bahawa ini adalah asid monoprotik. Jadi kita bagi nama mana mana asid monoprotik yang kita tahu, okay. Apa yang menyebabkan kita jawab uh, asid HA ialah asid hidroklorik, ya. okay. Manakala asid HB ialah asid etanoid Okay, kita balik semula. Ya. Ha, ini clue dia. Okey kita lihat asid HA semua yang ion-ion uh, itu individu. Ah uh, individu bagus yeah. Nisa. Okey manakala asid HB ada lagi yang masih bergabung antara yeah. satu sama lain. Uh, jadi pelajar-pelajar dia dah dah belajar dah mm -hmm. tentang konsep ah uh, penguraian atau penceraian molekul asid di dalam air. Jadi asid yang terurai sepenuhnya dengan asid yang terurai separa. Ha, jadi itu sebablah dia boleh memberi dua jawapan ini ya lah. tapi jawapan lain ya. dia boleh bagi juga yang mm -hmm. berkaitan cuma asid h HA 2 tu dia tak boleh bagi jawapan asid sulfuric. Mm -hmm. sebab asid sulfuric bukan asid monoproteik. Saya ingat lagi. <laughs> Okey. Jadi setakat ini rakan-rakan uh, telah didedahkan macam mana nak mendapatkan uh, jawapan tu supaya tidak kehilangan markah. Ya. Kalau esei 5 markah Uh, boleh dilakukan dalam apa uh, point form tapi ayat lengkap ya. cikgu ya. Setakat ni masing-masing okey ya, masing-masing faham ya. Ah uh, okey, Dennis angkat tangan terus semua thumbs up. Ah uh, masih up. mengikuti dengan baik. Kita akan pergi ke soalan seterusnya, seterusnya. yang berkaitan dengan rangsangan yang telah diberikan sebentar okay. tadi. Tetapi sebelum itu cikgu kita berhenti rehat seketika jangan ke mana-mana kita kembali selepas ini. Detective TV KPM Detective TV KPM Kembali menonton road to success SPM 2021. Maaflah tadi ni saya tengah tengok segala nota-nota yang telah Nisa catatkan yang di rumah macam mana? Catat tak nota macam mana Nisa buat ni supaya anda tahu bagaimana nak menjawab dan mendapatkan markah. Tidak hilang markah cikgu ya. Ya, ya tak hilang ha, markah. Ha, chemistry ha. is fun. fun. Jom cikgu kita teruskan. Okey, kita sambung eh soalan sebentar tadi. Okey, soalan seterusnya. 50 cm padu asid HB dalam bikat S ditambah dengan 20 cm padu air. Okey, soalannya nyatakan nama bagi proses yang terlibat dan terangkan. Ha, tengok, soalan esei ni dia banyak penerangan. Yeah. Jadi bukan kalau soalan struktur je namakan habis. Eh. Yeah. Okey, so cadangan jawapan sebab ada tiga markah, maka ada tiga point. Mm -hmm. Tiga point. So nama proses itu pencairan eh satu markah dapat okey nilai pH tidak berubah ha ah, sebab selalu orang ingat bila cair pH-nya akan berubah ha ah, tapi, tapi tak yang berubah. ah tak nilai pH tak berubah ya. yang berubah okey ah, kat situ cuma ah, dia berubah dari segi kemolarannya atau hmm. ke ataupun kepekatannya mm -hmm. Sama lah kalau contoh saya ambil analogi yang paling senang bila saya mengajar topik ni yeah. saya kata awak buat air Baik. segelas air lepas tu air tu manis mm -hmm. nah manislah Okay, apa kita buat tambah air tambah air kita tak buang gula dah kan nisa gula tetap dalam tu ya yeah. ha nah, jadi kita tambah air sahaja mm. jadi dalam kimia okey bahan yang larut itu kuantitinya okay kita nilai sebagai bilangan mol. Ha, jadi sebab tu dia tak berubah. Mm -hmm. Tetap kalau kita masuk tadi dua sudu teh tetap dalam cawan kita tadi dua sudu teh. Itu yeah. ha, konsep dia. Mm -hmm. Ah ha, jadi sebenarnya supaya pelajar tu rasa chemistry is fun mm -hmm. is fun tadi saya suka menggunakan analogi mm -hmm. Ah ha, barulah pelajar rasa dekat Ya, relate uh, ya, kaitkan hidupan kita. Ya, kaitkan dengan kehidupan kita sehari Bukan masa ingat chemistry lab, chemistry makmal, chemistry makmal. Hmm. Eh, walaupun pelajar memang suka masuk makmal setiap hari dia jumpa cikgu, makmal tak hari ni. <laughs> okey, okey. Kemudian penerangannya kerana kepekatan ion hidrogen adalah kekal. Hmm. Eh, okey. Uh, jadi itulah uh, apa yang uh, saya nak uh, dedahkan hmm. secara ringkas tentang format baru mm -hmm. untuk SPM 2021. Okey, sekarang saya pergi kepada uh, untuk PDPC kimia bab 1. Mm -hmm. Topik tingkatan 4 anak-anak uh, murid saya kat sana tu semua tingkatan 5. Yeah. Uh, jadi ni ulang kaji. Ingat jadi, ingat lagi yeah. tidak? Uh -huh. Okey bagi murid-murid uh, cikgu yang di luar sana yang tingkatan 4 uh, pun dah belajar walaupun di atas talian. Mm -hmm. uh, jadi boleh uh, kita sama-sama ulang kaji. Okey bagi topik ini pengenalan kepada kita introduction eh hmm. pengenalan kepada kimia. Okey so kita ada tiga perkara uh, utama standard kandungan yang perlu dikuasai uh, iaitu perkembangan bidang kimia dan kepentingannya dalam kehidupan 1.2 penyiasatan saintifik. Ah uh, inilah yang nadi dia. Hmm. Kerana inilah soalan kertas tiga tadi. Yang wajib okay. jawab tu cikgu kan? Ya, yeah. yang kertas tiga amali. Yeah. Amali, amali. Ha, amali ni duduk kat sini okey. Kemudian yang ketiga, penggunaan pengurusan dan pengendalian radas serta bahan kimia. Ya. Okay. Uh, jadi itu yang kita akan belajarlah. Okey. So first kita nak takrifkan apa maksud uh, kimia. Eh, apa maksud kimia tu? Uh, so bila kimia kita sebut kita mesti tahu tentang jirim. jirim. Uh, apa benda jirim? Apa benda jirim? Ada orang nak jawab tak? Siapa? Siapa boleh kongsikan? Ingatlah kita apa tu jirim? Apa jirim? Ah uh, cikgu uh, ah dalam bahasa Inggeris. Matter, ah dalam bahasa Inggeris matter. Matter. What is matter? Um uh, matter is a uh, discrete particles that are every object that has mass mm -hmm. and uh, that occupies space. Yes, hmm. good. Okay. Thank you Dennis. Uh, okay, selamat Okey, uh, cikgu transit kepada BM lah. Sebenarnya yeah. uh, mereka ni memang kelas semua di SMK Mudi Baki. Yeah. Uh, kita kelas DLP. Jadi memang saya mengajar dalam bahasa Inggeris. Okey. So dirim adalah sesuatu. Mm -hmm. Semua benda bendalah dalam mm -hmm. dunia ini dengan syarat ada dua syarat. Yeah. Satu mempunyai jisim. Mm -hmm. Maksud dia timbang tu adalah ada la bacaannya. Bulatnya. Yang kedua memenuhi ruang. A mm -hmm. uh, maksud dia ada ruang tapi eh cikgu udara jis, jirim ke hmm. uh, udara ada kat mana-mana yeah. uh, so itu adalah jirim yeah. so kimia ni kita nak kaji tentang jirim jadi secara otomatiknya... kita nak kaji tentang semua benda yang ada di dunia ni lah yeah. uh, sebab tu saya kata kimia tu sangat rapat dengan kehidupan kita. Mm -hmm. kita nak kaji tentang apa? perubahan keadaan dia. Mm -hmm. Okey, kemudian interaksinya, interaksi tu bagaimana dia berinteraksi antara satu sama lain, apa benda ada dalamnya, komposisi, komposisi yeah. struktur dia. Okay, dan juga ciri-cirinya. Mm -hmm. Jadi itu kimia. Sebab so, kita boleh buat ayat maksud kimia, kimia merupakan salah satu bidang sains yang mengkaji tentang struktur, sifat, komposisi dan interaksi antara ciri. Okey, jadi pembelajaran kimia ni macam cikgu kata tadi bukan dalam makmal saja. Ya. Yeah. Di mana saja. Ya, yeah. eh, dalam rumah kita tu Tanyalah kat mana tak ada bahan kimia. Penuh bahan kimia. Ya, betul cikgu. Ha, kalau fikir macam tu takutnya. Ha, tapi jangan takut. Okay. So, bahan kimia dalam kehidupan seharian. Ha, tadi kita tengok kat rumah kita apa yang tak pernah ada dalam rumah kita ni. Okay, yang pertama, ubat-ubatan dalam bidang perubatan. Kita ada antibiotik, kita ada antiseptik, vitamin. Berapa botol ni ada vitamin? Ah ha, banyak cikgu. Ha, banyak. Nak tekan cantik katanya. Ke, cantik kan. Vitamin C mesti ada. Yeah. Okey. Kemudian obat-obat lain lagi yang ada di uh, hospital, klinik dan sebagainya. Itu dah bidang perubatan. Cek kat rumah kita. At least Panadol mesti ada kan. Yeah. Okey. Kemudian dalam bidang industri. Ha. Kita ada cat, kita ada polimer, plastik, mm -hmm. kaca, deterjen, sabun cuci dan sebagainya pewarna semua tu bahan kimia. Sebab tu saya kata kimia ni sangat rapat dengan kita. Okay, kemudian makanan kita rasa kita tak makan bahan kimia, tapi kita itulah makan. yang kita makan dalam makanan kita bahan tambah dalam makanan itu merupakan bahan kimia. kimia. Ha ki okay. macam Jadi pengawet kita... dia cikgu ya? Ya, pengawet hmm. Asal tahan lama tu kan. Ya, pewarna makanan. Pewarna makanan. Hmm. Yes, ni saya order kek birthday layer layer. Uh, okay, uh, So semua tu adalah bahan kimia. Okay, kemudian dalam bidang pertanian, eh kita ada baja. Okay, kita ada racun, hormon hmm. dan sebagainya. Okay, kemudian uh, ini uh, sumbangan bidang kimia dalam Teknologi forensik ya. perlu pakai kimia, ya. aa, nanoteknologi perlu pakai kimia. Ya. Eh sekarang semua orang berlumba belum ya. untuk nanoteknologi dari segi kosmetiknya, ya. okay? Ya. Aa, apa dari segi ubat-ubatannya? Ah ya. nanoteknologi. Okay kemudian ini contoh macam mana perkembangan teknologi kimia dulu. Makanan diawet menggunakan garam atau gula. Ya, macam ha. ikan masin je Ya, ikan masin. Okey, kemudian kita dah ada freezer, ya hmm. peti sejuk beku. Kita letak makanan dalam peti sejuk beku. Hmm. Tapi sekarang kita ada nano kapsul untuk awet roti ke dan makanan supaya lebih tahan, tahan lama. lama. Ya. ya. Uh, plastik Dulu plastik memang kalau kita tanam 10 tahun, 10 tahun lah dia duduk dalam tanah. Tapi sekarang kita ada plastik terbiodegradasi. Hmm. Ah, ha, so dia lebih mesra, mesra alam. Ah, ha, okay? So itu perkembangan dalam hmm. teknologi kimia. Okey. Sekarang sebab ini uh, topik pertama. Uh -huh. Jadi inilah kita nak tarik minat pelajar belajar kimia. Nak jadi apa? Apa cita-cita awak selalu cikgu tanya kan? Ya. Cita-cita nak jadi apa? Kadang-kadang dia minat kimia tapi ya. dia tak tahu nak jadi apa. So kita bawa contoh-contoh kerjaya yang berkaitan yang memerlukan ilmu kimia. Okay, uh -huh. contoh dalam bidang uh, pharmaceutical. Ha, contoh kerjaya dia ahli farmasi, doktor. Itu biasalah yang tahu. Tapi ni tengok kosmetik. Ah, penduduk ahli kimia. Jangan yeah. ingat ahli kimia tak boleh jadi uh, pakar kosmetik. Ha, yeah. ah, jadi ahli kimia kosmetik, jadi, pakar runding kosmetik. Yeah. ahli kimia di makmal-makmal -mak nak yeah. menghasilkan kosmetik. Ah, betul supaya Nisa. bahan itu selamat yeah, untuk kita pakai. Ah. ah, sebab itulah kita ada kosmetik yang diharamkan sebab ada kandungan bahan kimia yang banyak yang sebab bahaya. Ya, yeah, yang bahaya. Ah. So kita nak jadi pengusaha Produk mm -hmm. mesti ya. ada pengetahuan. Yeah, kalau kita betul, tak cikgu. ada pengetahuan sendiri, kita ambil ahli kimia. Mm -hmm. So jangan ingat kita hanya nak kerja uh, ahli farmasi, ke doktor, ke mm. ataupun uh, okay penyelidik bioteknologi, okay jurutera ataupun jadi cikgu macam saya lah. Okay, kemudian uh, ni ahli sains pemakanan. Mm. Antara, eh banyak antara, lagi lah kalau ha, antara contoh. Oke, okay, kajian hmm. okay, ha, ini yang kedua yang saya kata tadi, penyiasatan saintifik dalam kimia. Okey, yang mana ini sebenarnya macam mana pelajar perlu membuat penyiasatan. Ha, bukan nak jadi CSI ya, eh? bukan hmm. nak jadi ahli forensik. Ha, tapi semua eksperimen kita, okay, yang kita buat di dalam hmm. makmal, okay, perlu mengikut langkah yang sistematik. Yeah. Eh okay, apa langkah sistematiknya? Ah ha, Okay, kaedah kaedah saintifiklah satu kaedah sistematik. Sistematik. Ah, macam tadilah jawab soalan pun sistematik, yeah. belajar pun mesti sistematik. Nah. Okay, so kita tengok langkah. Eh, uh -huh. bila sistematik tu maksud dia ada langkah Ada langkah-langkah. Eh? Ah, ada proses dia, ya, cikgu. Ada proses dia. Okeylah. Okay, so ini proses dia. Uh -huh. Eh, apabila kita nak menjalankan eksperimen uh -huh. atau kita nak menyiasat sesuatu, kita bermula dengan pemerhatian. Ya. Yeah. Nah, kita lihat kenapa ini berlaku. Kenapa? Ada mm -hmm. mesti ada persoalan. Ada persoalan. Ha, ah, ada persoalan. Okey, kemudian baru kita membuat inference. Inference, uh -huh. inference tu macam kita tekkalah. Mm ha, -hmm. ah, kita teka awal, mungkin betul, mungkin yeah. tak. Betul. Ah. Mm -hmm. Barulah kita kena pasti masalah. Pasti masalah. Untuk membuat hipotesis, hipotesis. ramalan. ramalan. Ha, ah, hipotesis tu ramalan. Mm. Eh? Kemudian kita kena pasti pemboleh ubah mengawal pemboleh ubah baru kita rancang, rancang eksperimen, eksperimen dan menjalankan eksperimen okey bila kita menjalankan eksperimen kita dapat kumpul data tafsir data, data kesimpulan. membuat kesimpulan dan, dan, akhir dan sekali akhir sekali Tulislah, tulislah supaya kita orang. dapat kongsi dengan ya. orang lain. Baik Cikgu uh. Syarin, setakat ini saya kira rakan-rakan kita telah pun didedahkan dengan apa itu kertas peperiksaan kimia mengikut format baru SPM 2021. Yang di rumah pun diharapkan mendapatkan input sepanjang kita bersiaran kita telah tiba di akhir rancangan Cikgu. Yeah. Banyak okay. saya kira yang Cikgu nak kongsikan tetapi waktu sangat, -sangat cemburu yeah. dengan kita. Rakan-rakan pun terima kasih kerana bersama-sama dengan kami mungkin Cikgu boleh membuat sedikit uh, rumusan yang padat untuk okay. uh, pelajar kita pada hari ini. Uh, Okey, seterusnya uh, okay. dalam makmal kita mesti tahu yang ini. Yeah. Eh, saya rasa semua pelajar dah tahulah makmal merupakan tempat yang agak Uh, ...merbahaya. Mm -hmm. uh, jadi kita tahulah ni uh, dia punya simbol-simbol eh. uh, Okey, Begitu juga dengan keselamatan. Keselamatan uh, diri. Jadi dalam dekat sini semua peralatan ni berada di dalam makmal. Mak Okey, ya. so sekarang uh, okay. semua ni lah eh, yang ada di dalam makmal. Okey, so pelajar. Uh, Okey, ini bagaimana cara kita nak melupuskan. Hmm. Okey, dan seterusnya... Uh, okay, ini pengurusan. Okay, jika termometer patah, jangan simpan, jangan senyap-senyap dia -senyap takut cikgu marah. Yeah. Kena bagi tahu, ya. Eh? Mm -hmm. Okey, seterusnya, okay, uh, soalan. So saya rasa soalan ini saya terus bagi jawapanlah sebab yeah. masa mencemburui yeah. kita kan. Yeah. Uh, so bahan mana yang tidak boleh dibuang yeah. dalam singki? Uh, Bromin romi sebab dia adalah bahan yang beracun Menakis, beracun ah beracun ya okey ah, so ha -ha. seterusnya ah ni kat, ya, macam ha -ha. saya kata tadi eh Baik, dekat dapur ha -ha. Ha. baiklah nanti soalan contoh-contoh ha. soalan dicikgu ha. akan terus kongsikan maklumlah rakan-rakan kita telah kembali ke sekolah ya. kalau di kelas tu beri perhatian Hai cikgu mengajar beri perhatian ambil nota maklumlah uh, chemistry is actually very fun cikgu ya yeah. uh, sangat seronok dan berkaitan dengan kehidupan kita secara uh, sehari-hari. baiklah nisa ingin mengucapkan terima kasih sekali lagi kepada cikgu Syarin dan juga rakan-rakan dari SMK Aminuddin Baki Kuala Lumpur yang bersama-sama kita kepada yang menonton terima kasih sekali lagi nisa ucapkan kita akan bertemu di episod yang akan datang uh, nisa ingin uh, Kongsikan uh, hashtag Terima Kasih Cikgu. Uh, tema pada hari ini, ya, pada hari ini pun boleh. Tahun ini tahun adalah ini. Berguru Demi Ilmu Bina Generasi Baharu. Kita jumpa lagi. Bye. Terima kasih kerana menonton! 太多的感动，你是我的天使，一路指引我。无论岁月变幻爱你唱唱歌，听我说谢谢你，因为有你温暖的四季。谢谢你，感谢有你，世界更美丽。